call me a senorita. I wish I could pretend I did. Jom nak mandi pantai. Jom, jom, jom. Eh, jangan dalam dalam. Ada pasir kan? Jom main tanah Pak Is. Sebab Mama dah tak tahan nak berak. Eh tak boleh, bahaya. Bahaya tinggalkan budak-budak kat sini. Siapa nak kena tanam? Ipan. Tanam. Adam. Adam, Adam. Boleh, boleh cepat. Okay, baik, baling. Oi! Yeah.
6:45, and maybe I'm barely alive, and maybe this is really Ya Allah, cepat. Cepatlah. Ni nampak buntut. Faiz, jom. Dah. Eh, dahlah, jangan main air lagi. Kind of.